Awak tahu kan dia dah buat macam-macam kat awak. Ni awak nak pertahankan dia lagi, kenapa? Mama dengan Papa gaduh ke? Eh, tak ada. Tak ada lah, kita orang. Kita berlatih drama. Main-main je. Main-main je. Aina nak apa ya? Papa, boleh bawa Aina pergi kedai buku? Abang dia kan ada. Dia tak boleh. Tangan dengan kaki dia tercabut. Tercabut? Tercabut? Tercabut.